Wahai kawan-kawan, ini satu biji Honda yang anda tak pernah jumpa. So, kalau anda tak ada Honda, anda lemah. Baik anda tekan subscribe, tekan like, tekanlah komen. I love Melaka, I love Honda, I love you. Jom kita tengok. Ini merupakan pesaing pesaing siapa? Pesaing Toyota Wish, nampak? Dia punya reka bentuk, dia punya design, semua lebih kurang macam Toyota Wish. Dia nak lawan dengan Toyota Wish. So, saya tunjuk yang merah dulu. Ada dua biji dekat sini. Yang merah, ini rupa dia. Dan yang itu pula berwarna perak yang ni berwarna perak, nampak? Cih, mana lebih segar? Ada sedikit perbezaan di mana warna perak ialah lebih baru. Warna perak lebih lebih baru lah. So, dia ada festive sikit barang. So, kita tengok daripada depan. Ini muka depan dia. Saya tak banyak ruang. So, maka anda kena tengok macam ni lah. Dengan perlahan. Okey, dia ada mirip sebiji kereta nanti korang boleh tulis dalam komen dia mirip siapa. Ini warna merah pula. Warna merah. Mirip siapa? Okey, aku reverse sampai kat sini. Kalau kita tengok dekat sini, dia serupa sebiji kereta yang kita pernah ada di Malaysia dulu, betul tak? Macam siapa? 1, 2, 3, cepat komen sebelum aku bagi jawapan. Honda Jazz, betul tak? Dia punya line semua lebih kurang sama dengan Honda Jazz. Kita tengok muka depan dia pula. Yang merah ni ialah tahun 2016. So, kalau kita tengok daripada depan, muka dia sebiji macam Honda Fit daripada Jepun Dan yang itu, sebab dia 2018, yang warna perak, dia ada fog lamp, dia punya grill lebih canggih lah. So, kita akan tengok kedua-dua apakah perbezaan dan apakah spek kereta ni. So, jom. Ini nama dia ialah Honda Shuttle G tahun 2016. Dia Japan spec. Harga dia 101, boleh nego. Boleh nego. Itu yang baik. Itu yang saya suka. Kedai yang tak boleh nego tu, jangan buang masa lah. Lampu dia nanti saya akan buka lampu dia semua. Kita akan start. So, kita dah tengok luar, kita nak start dua-dua biji. Okay, jom kita tengok dalaman dia. Dia punya pintu sebiji macam Honda Jazz. Kalau kita tengok kat tepi, maaf gelap sikit. Tengok kat tepi, dia punya finishing semua lebih kurang macam Honda Jazz tau. Plastik, sini ada warna biru. Dia lebih cantik daripada Honda Jazz. Yang ni ada corak dan ini ialah fabric. Kalau boleh tengok, fabric dia ada corak ada corak. Ini pula hard plastik, sama hard plastik. Butang-butang dia di bawah hard plastik juga. So, ada speaker kat sini. Dekat tepi tak ada door seal. Seat dia aku rasa yang ni ialah seat leather. Tapi rasa macam seat cover lah. Seat cover PU seat cover PU. Seat dia ialah seat manual. So, jom kita tengok. Ini permenangan cockpit anda for you Honda Shuttle Honda Shuttle. Ada mirip, banyak mirip Honda Jazz. Jom kita masuk ke dalam. Dah tak boleh tahan dah. Seat manual. So, kita masuk ke dalam. Kita tengok. Saya turunkan aircon dulu. Saya diamkan radio dulu. Tengok dia punya butang-butang semua sebiji macam Honda Jazz. So, dia punya multifunction di sebelah kiri saja. Sebelah kanan kosong seperti spek Honda Jazz yang spek E tu. So, ini permenangan kokpit anda. Cantik. Dia ada design berwarna biru di sini. Okay. Lepas tu ada setting chrome kat bawah. Dan di sebelah sana, sama lah. Design warna biru kat atas. Kat bawah semuanya hitam. Tapi okay. Senang, bersih. Dia punya tempat yang ini
lebih tinggi sikit daripada Honda Jazz. So anda boleh capai dia punya gear knob dengan lebih senang. Dan dia punya finishing di sini lebih cantik daripada Honda Jazz yang punya. Itulah kereta Jepun. Seperti saya katakan, kenapa kita recon mahal, sebab kualiti barang yang masuk, walaupun dia hard plastik, dia punya hard plastik rasa dia lain sikit. Rasa dia lebih berkualiti. Dan tengok digital icon, dia ada apa? Nampak perkataan ion, ion. Nampak ion, dia ada ionizer. So dia lebih baik daripada Honda Jazz kat Malaysia. Sistem aircon dia, butang dia warna merah. Dan ini dia punya radio. Radio dia sudah di Malaysia kan. Apa maksud Malaysia? Kalau dia masuk radio daripada Jepun, dia akan ada bahasa Jepun kan. So ini sudah di Malaysia kan. Dari segi meter, ini meter dia. Tengok meter. Woi, cantik. Sebiji macam Honda Jazz, kecuali design meter dia lain sikit eh. Tachometer dia, huruf-huruf dia punya font lain sikit. Dia ada warna biru untuk tunjukkan anda di dalam keadaan standard. Kalau anda bawa dengan lebih ekonomi, pada korang yang ada Honda Jazz, Honda City, korang faham lah. Bila kau bawa dengan bersopan, dia akan jimat minyak, eco mode, dia akan warna hijau. So dekat tepi apa yang ada, icon button sama. Dekat sini boleh letak duit shilling ke apa ke, entah. Tapi ada ruang letak barang. Dekat atas cantik. Semuanya ialah gloss black ataupun piano black, bersamaan dengan kemasan satin chrome eh. So dia punya, dia punya finishing nampak lebih mewah daripada Honda Jazz. Di sini, ini ialah soft PU berbanding Honda Jazz. Ini ialah hard plastik. Hanya hard plastik di atas eh. Di atas ini semua hard plastik. Tapi itu area-area yang kita tak akan sentuh. Kita hanya sentuh depan bahagian sini je. So bila kita sentuh bahagian sini, inilah bahagian-bahagian yang soft touch. Oh, dia punya glove box tak ada apa nama, tak ada soft touch. Tak apa, ini kereta kelas apa, bawah 100,000. Dan cup holder dia dalam eh, memang bagus. Kalau kereta untuk family, Starbucks ke apa ke, terbalik kat dalam tak apa, boleh lap. So dia punya center console kecil sikit, sempit tetapi dalam. Tak ada barang kat dalam. Dia pun ada auto start stop, barang yang saya tak suka sekali. Dia ada kalau tengok kat atas, dia punya roof liner berwarna cerah. Ini dia punya cermin, tapi tak ada lampu. Tapi kita boleh guna lampu sini. Lampu dia warna putih eh. So flexible lah, flexible sikit. Kat sebelah sini pun sama. Untuk ibu-ibu, hello, apa khabar ibu-ibu? Sila tekan like, share, subscribe lah, komen lah pada channel saya, bagi support sikit. Saya boleh cari kereta yang bukan-bukan, yang tak ada, orang tak pernah jumpa macam kereta ni. Orang pernah jumpa, ada orang review, tak pernah kan? So tekan lah like, tekan lah share, tak payah duit pun. Anda support saya, anda dapat tengok kereta-kereta yang lebih cantik. So dia punya gear knob ada lain sikit lah daripada Honda Jazz eh. Dia punya gear knob bulat, nampak bulat. Bulat macam saya. Okay, so itu bahagian depan. Kita ke belakang eh. Ke belakang, mileage kereta ni ialah 30,000 eh. 30,000. So pada saya 30,000 kereta yang agak baru lagi lah eh. Baru lagi. So itu saja. Kita nak offkan engine, jangan buang minyak. Tapi dia ada P tau, dia ada tunjuk dalam posisi gear, P, D, R, N, D, semua ada tunjuk. Dekat depan ada sedikit indikasi lah. Hanya di sebelah kanan dia ada apa nama tu, dia punya mileage dan dia punya trip meter. So saya dah lupa, saya nak tunjuk lampu. Lampu dia ialah lampu LED ataupun lampu putih eh. Lampu putih, nampak? Okey, ini lampu belakang dia. Juga lampu LED eh, dia bukan lampu bulb. So tengok. Inovasi kereta-kereta Jepun. Kita kat Malaysia je dapat barang-barang yang murah. Kalau kita tengok design pintu belakang, sebiji macam Honda Jazz tau. So designer ni pandai. Dia hanya memanjangkan kereta dia untuk ruangan yang ini. Tapi kereta ni ialah 5 seater eh. Kereta ni bukan 7 seater. Walaupun saya kata dia lawan dengan Toyota Wish, tapi dia ialah 5-seater eh. Untuk 5 orang, hanya anda dapat tempat yang lebih besar untuk letak barang-barang. So, setting chrome door handles, ada kemasan warna biru kat sini. Dan ini ialah fabric sama.
dan semuanya di bawah hard plastik dengan speaker sebiji. Kat dalam sama tengok, hoi, ruangan kaki memang besar gila. Kau nak bawa ibu ayah pergi merantau, jalan-jalan, melancong, nak jelajah satu Malaysia, boleh. Seat dia pun boleh duduk santai, ada dua setting. So jom kita masuk. Seperti biasa, Honda Jazz tak ada aircon kat belakang, yang ni pun tak adalah. So kita harap aircon dia kuat dan kencang supaya anda boleh nikmati aircon. Tapi 5 orang boleh tahan lah. Pemandangan kokpit anda daripada belakang, belakang cantik. So di belakang besar tau, besar. Tengok dia punya cermin kat belakang dan tengok boot dia. Hui, apa boleh bawa? Satu kampung punya periuk nasi semua boleh bawa. Tengok, begitu besar sekali. So dari segi leg room memang okey. Tengok depan posisi saya 1.5 genggaman. Kalau kat kepala ada 4 jari, sekurang-kurangnya 4 jari. So tabik hormat, jangan lupa tekan like, share, subscribe, komen. Komen lah, I love you, I love Honda, I love Melaka, I love yang ni apa? Shuttle. Jom kita tengok kat belakang. Rupa belakang dia pun boleh tahan tau. Agak segak kau tengok daripada belakang. Boleh tahan tau. So kita kalau masuk, dia ada kamera ada kamera kat belakang, nampak? Kamera. So kita buka, tak ada power boot. Tapi kau tengok tempat letak barang dia memang besar gila lah. Besar gila. Ada lagi 2 tong besar. Kau nak masukkan apa? Kat ni pula ada lagi. Kau nak seluduk kretek ke apa ke, masuk ke dalam Singapura, boleh cubalah. Boleh cuba. Tapi kereta Honda Shuttle kat Singapura memang berlambak. So kau tak mesti tak boleh lepas immigration, mesti kena tangkap. Baik, jangan. So dia ada tonneau cover di sini. Saya rasa dia orang sudah pergi bersihkan tonneau cover, so tak letak balik. So jangan khawatir, kereta ni selamat bila kau letak barang dalam boot dia. Banyak ruangan untuk letak barang, memang sesuai untuk keluarga yang ada 2-3 bayi kecil, di mana anda nak masukkan banyak-banyak barang, masuk lampin, masuk susu, masuk apa, semua baju-baju kan. Okey, kita tengok warna perak pula. Ini ialah warna perak, so boleh nampak dia punya garisan-garisan dengan lebih teliti. Dan kalau tengok kat sini, garisan ni cantik tau, garisan ni melengkung, nampak tak? Aku tunjuk sekali lagi, daripada tepi. Kamera, fokus. Siapa yang kaya kalau nak derma kamera pada kita, bolehlah. Kamera kita selalu tak mau fokus lah. Memang bengang aku. So kita tengok rupa dalaman. Alamak, ini dia rupa dalaman yang warna perak. Sebelum tu saya bagi spek warna perak. Warna perak dia lain sikit. Dia pun Honda 1G tapi dia tahun 2018. Harga dia RM115 boleh nego. Kenapa? Kereta ni dia punya muka depan lain, grill lain. Dia dapat fog lamp dapat fog lamp. Tayar sama, tayar Bridgestone. Dia datang dengan hubcap hubcap. Korang yang suka nak tukar rim boleh pergi tukar rim. Saiz tayar 185/60R15. Saiz 15. Sama juga dengan yang merah. Sama juga yang merah. So kita nak tengok apakah penambahbaikan di model 2018. Dari segi design dekat pintu sama je, so saya tak akan buang masa seat yang ini ialah seat fabric. Seat fabric, biasa dia datang dengan seat fabric. Yang itu, yang tadi tu 2016 dia dah masukkan seat cover lah. Seat dia nampak sangat selesa sebab dia ada bolster tau. Dia peluk anda macam bini anda yang gerimpul tu. Best, sedap. Ok, tengok, ini pemandangan kokpit anda. Apa yang beza? Siapa yang pandai boleh bagi tahu. Dia dah tambah baik. So yang pertama dekat steering lah. Dekat steering dah banyak. Multifunction, dia dah ada cruise control, ada lane keep assist, ada ACC tau. Ini dah masukkan sistem keselamatan. Bayar lebih RM10,000 dapat yang ni. Bagus. Kat sini pun dah ada untuk radio hands-free. Kat sebelah sana untuk radio. Dan meter dia sama je. Meter masih sama. Aku cuba. Dah lain. Kau tengok. Dia dah ada kamera 360. Kamera dia Super HD, boy. Super HD. Kita boleh tekan ke? Okay.
Oh, dia gunakan Android player. Sekejap, dia punya Android nak mula. Tak apa, aku tunjuk meter dulu. Meter dia pun dah lain sikit. Sebelah ni ialah digital . Yang ni digital, yang 2016 ialah analog. Sebelah kanan ada MID yang lain. Bukan macam Honda Jazz lagi. So, ini ialah penambahbaikan dari segi upgrade lah. Ada jam dan Android player dia macam ni. Boleh tengok map. Dah. Selalu tekan map, kena tunggu lah. Tak mau. Balik home. Kita balik home. Kita boleh tengok music. Ada navigation. Selalu pergi tekan navigation. Minta maaf. Bagus dia punya Android player. So, boleh tengok ada Spotify. Boleh tengok Google Chrome. Boleh tengok YouTube. Boleh tengok Waze. Bagus ni. Dia dah upgradekan Android player dia. Memang begitu bagus sekali. So, boleh tukar. Kalau tak mau dia punya team yang macam tu, boleh tukar team yang macam ni. Yang ni lebih garang sikit. Warna hitam sikit. So, dari segi aircon, dari segi gear knob, dari segi yang ini, dalaman semuanya sama lah. Dalaman semua sama. Kecuali dia dah tambah baik dia punya meter dan Android player sama je aku rasa. Tadi saya tak main dengan Android player dia. So, yang ni tengok. Cantik. Kau tengok. Begitu jelas sekali. Meter, apa ni? Lampu sama, warna putih. Adakah lampu dia tambah? Tak ada. Masih tak ada. Sun visor dia masih tak ada lampu. Tapi tak apa. Dekat sini ada lampu ke? Tak ada lampu juga. So, itu saja. Hanya penambahbaikan di segi ADAS. Dia dapat ADAS, sistem ADAS. So, dekat sini boleh tutup lah dia punya lengkit, dia punya pre-crash, ESC dan lain-lain. So, kereta ni dah tak ada minyak, aku tutup. Nanti habis dia orang nak keluarkan kereta, tak boleh. Lampu pun aku rasa samalah, lampu putih. Versi lama dah lampu putih. Belakang kita tengok apa yang berbeza. Pintu masih sama. Design masih sama. Keluasan masih sama. Hanya yang ini datang dengan seat fabric. Keadaan ori masih seat fabric lah. So, sama je. Tapi yang ini dapat ADAS lah, sistem keselamatan. Dan dekat belakang, ini rupa belakang dia. Cantik. Kalau anda bawa kereta ni, anda orang yang rare lah. Tak apa-apa unit. Saya mungkin saya pernah tengok yang lama lah. Spek yang lama on the road 1-2. Itu pun dalam masa yang lama. Sama tempat letak barang semua sama. Dengan spek yang 2016. So, yang ni lebih baru. 2018 pada korang yang terlepas nak beli Honda Jazz. Boleh beli yang ni. Sebab Honda Jazz dia punya boot sampai sana je. So, yang ini dia tambah lagi. Oh, boleh masuk bag. Inilah merupakan kereta family yang berunsurkan sporty. So, seperti Honda Jazz, ini hanya tambahan ruangan boot di belakang. So, memang sedap bawa family. Takkan kekurangan tempat untuk letak barang lah. Salah satu keluhan saya dapat beli Ativa ialah boot dia belakang kecil. Sama. Honda Jazz pun sama. Masalah yang sama masa saya bawa Jazz. So, sekarang kau dapat Honda Shuttle, bayar lebih RM10,000-RM5,000, kau boleh bawa kereta untuk family lah. So, itu saja. Siapa yang nak beli kereta, cari nombor dekat bawah description. Jangan terlepas peluang kemasan. Ada 2 biji kat sini. Ready stock. Tak payah tunggu 6 bulan, tak payah tunggu 9 bulan, dapat kereta dalam 1-2 minggu. Okay, bye-bye. Jangan lupa tekan subscribe.